Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, terima kasih Wazi dari Pahang. Dia tanya soalan, ada tak cara nak buat copywriting dan CTA untuk tarik orang pergi ke website dia, sebab dia malas nak reply WhatsApp lah, malas nak balas-balas WhatsApp. Ada cara? Basically ada banyak cara dan saya ni ada, saya tak tahu saya nak share, cuma saya terus cakap terus lekut tu. Okey. Website ada dua jenis. Satu e-commerce, basically dekat website kita sendiri tu dah ada payment gateway, kita boleh buat pembayaran terus dekat website kita. Tu satulah. Kedua, kalau kita guna OnPay, sebab kat OnPay pun kita boleh ada dapat satu landing page dan kita orang baca copywriting kita and then buat pembayaran. Tu pun boleh juga. So tak, Yasin tak tahulah Wazi punya website macam mana, tak kisah. Cuma soalan, kita balik pada soalan dia. Ada ada cara nak letak CTA ataupun copywriting nak tarik orang pergi ke ads? Itu yang first dia. Macam mana nak tarik orang pergi ke website? So basically, untuk tarik orang pergi ke website tak ada masalah. Dia macam-macam boleh guna. Nak guna traffic boleh, nak guna engagement boleh, nak guna conversion boleh. First kita kena tahu apa budget kita, apa kita punya matlamat. First untuk tarik orang ke website, dia bukan dia nak kata susah, bukan susah, dia senang. Cuma kita nak tahu first nak tarik orang, bagi orang stop, orang tengok iklan kita dan stop. Tu first ada stopper dalam iklan kita. Basically headline dengan gambar dengan ataupun video visual kita tu dapat, bila orang scroll stop. Tu satu, bila dah dapat stop, kita pinpoint nombor dua, iaitu copywriting. Kalau copywriting pula, kalau tanya si personally, kita letak link website kita pun dah cukup. Kita cakap sikit-sikit lah contohnya. Okay, nak tahu tak 3 tips untuk membuat FBX dengan mudah, cepat dan senang tanpa dah bawah 10 minit. So kita share poin 1, poin 2. Poin nombor 3, nak tengok poin nombor 3, tengok dekat website kita. Tu pun boleh juga, kita bagi link. Nak tengok kan lah, tengok kat link ni. Cepat tingkatkan pasang kelas dia, apa-apalah. So benda kat situ dalam copywriting kita apa? 1, 2, 3 tengok kat website. Itu pun salah satu. Tapi ada banyak cara lagi lah. Cuma apa esensial ni yang praktikal dan senang tu nak tarik orang pergi ke website kita. So untuk ayat panjang-panjang nak melentok, meleleh ayat yang bagi lembut hati orang, emosi apa semua tu, yang tu dekat website lah, ataupun dekat payment gateway hang, ataupun dekat OnPay lah. Kat situ lah buat ayat ayat manis untuk orang bayar. Itu saja kot daripada Yasin. Hopefully dapat menjawab persoalan Wazir dari Pahang. Dan terima kasih. Dan kepada siapa yang nak tanya lagi soalan, boleh isi Google Form kat bawah ni ataupun klik link kat atas ni. And then itu saja daripada Yasin. Bye, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.